Bahan-bahan, air, serbuk roti. Ini adalah serbuk lada hitam. Pepper, lada sulah hitam ya. Yang ini adalah garam. Ini ada minyak, telur. Ini adalah serbuk capsicum, daging cincang. Ya, ini dan terakhir sekali ini adalah bawang ya yang telah dipotong atau dipotong secara dadu ya. So jom kita mulakan ya. Shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.